Yamdalin Dhanya Alpen Alpadan Ama Anpon In Alve Nima Otana Ama Aumar Nimin Tia Ravantana Nimin Ravantana Nimin Pandu Morikan Mawintare Minenye Uyoka Yuekne Sabang Tumindu Unu Dattatra Munduro En Pandu Po Gule Dokuna Te Ujyokine Tram Patan Gule Tiyokan Hey, you don't know. And Buddha, and Buddha, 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 Alingnya atau dua rupa ya, lanti sahaja. Lanti sahaja. Lanti sahaja, tu kawan sumja, mana? Kau kaling sumja, tu lah lanti sahaja mana tiada. Lanti sahaja, tu dua. Tikus tikus ini juga tikus. Tikus tu lanti sahaja, mana tiada kau melihat? Pecah tu. Tikus tu tu kaji ye nado, pecah tu. Pecah tu mana tu kan pa? Sarutma. Buru parumpa, dipaboka, buru parumpa. पिछले दौर में तो बुरु परंपरा ओकों ओकों से पर तो आपन उन जगह पे जिन्ना करने हुआ पिछले दौर बुरु परं अलीगो इंपार्ट देनी है आंधी की अलीगो इंपार्ट आधा होंगे मैं बुले हो चिना इमिल नाता की तो इमिल सनी है तब उन्हें तब उजुर की नहीं ठीक है ना इमिल नाता में तो इमिल तबांग दे निंता दे बुले हो लिखते हुए नुजुर की नहीं हमें निंता दे साजी नहीं है अलिंग द माँ की परब उनका हीरो परब अब इमान इमान व्यक्ति की परब को हुआ था ये सुलिख रहा था इंगे नें परब माँ के परब को तो अन्ना निकल फुसुल तुम्हें तुम्हें तो इमिन के में रहा था निकले न था ना अलिंग न था ना इतनी रुपए दे पे एक गुलाब दे पे सब पे इनको हाथ आया ओहो आदत में तो निकल फुसुल तुम्हें को इमिन के में रहा था अब ना नुपुंद ठीक है ना Ingin itu mendau ban, cuma itu pemborong. Tertegi, cuma itu pemborong. Saban kita rumah sekarang saban dia tuan ikut saban susun akar apa pun dengan bica apa nak saban tak apa pun dengan rumah kita bina. Ini sebabnya, alia nanti akan tan kau kau rumah kita bina bina nukum bersih itu pemborong. Anon, ni mungkin minor kau main durian apa sih cincin? Durian kan itu durian atau durian kau main apa kak? Durian kerja keling ada nggak bu? Keling tu, es susu tu, es susu jadi apa? Susu nua kan? Kelingnya lagi, juri kat tiga nama orang kau nak lihat susu ni? Emil sani bina bu, Emil sani bina bu, dan biru biru di sana mulai lo, aku yang susu lagi nak ubang tu es. Jadi okey, main bule lah susun, lagi senang tu nak. Sangat sangat presiden tu berakam sah. Beritri putih, betulani, rasa tu airu tu. Main bule boleh semua cuba kan? American juri ko, ale Real Sporting Club le bangku ni. Nikah ke ujung bosu ujung, ende tu nikah bule bule ko ama boleh sahaja bicara, ini mesti ambil susun ni. Endo bagiya tu pusing. Sopan nak kata deh, nak kau masing kau sampai tengah marang marang mobile, apa nunggu kami deh tengah kau, hata hata mobile, am do fighting sini aja deh, nokrim sini aja, hata hata mobile am kiri niya, main bah, misi misi, hanya ida kaji entri, ain lagi satu pendek am kiri ni, peramu hata mobile am sapa, ini tu hanya mobile tu bima, yang ama mobile nomor juga ima punya. Kaji marang do level. हाँ कजिन अस्ता अस्ता पुर्तिया पुर्तिया सप्तमा सप्तमा अंगनवाड़ी अष्टमा नवमा दशमा अष्टमा नवमा दशमा और ठीक है ना कॉलिंग टेलिंग लगावा मिस कॉल से आकर ना ना सेफ ताबे ठीक है वहाँ ऐसे ऐसे बिल्कुल नहीं बुरे ऐसे सारी ये कमज़ोर बिल्कुल ना तो वैन लोगों रात आए क्या हम जो बच्चों को दिल्ली ये मोबाइल नंबर है मकान क्या सभी पे
నేను కొమిడిని రాసేంతే అలా అనుష్ఠాన్ పాయితే సూర్య నేను జుడిసి పేరుతో రాసక మీ సోటక ఎన్నో తేడా.